Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat petang. Terima kasih moderator Prof. Saedah, panel Prof. Rosnani dan juga Prof. Siva, Tan Sri Zul, tuan-tuan dan perempuan yang dihormati sekalian. 15 minit ya. Jadi I try to condense all the thing in 15 minutes. Saya nak mulakan saya punya perkongsian petang ni dengan buat satu statement ya. This is very important statement pada saya lah. Dalam sistem pendidikan ni, kalau kita ingin menggubal kurikulum or anything new daripada pendidikan ini, persoalan pertama kita tak akan tanya sistem pendidikan mana yang terbaik di dunia ni. I think it's a wrong question. Kita tak akan tanya Finland ke yang terbaik, Australia ke yang terbaik, or Singapore ke. That's a wrong question. Question yang kita akan tanya kalau kita nak global kurikulum atau sistem pendidikan, kalau kita nak merombak anything, pertanyaan yang kita akan tanya, apa rupa bentuk manusia? Apa citra manusia yang ingin kita hasilkan? That's the right questions. Sebab itu kalau kita bertanya soalan yang salah, kita akan menghasilkan outcome yang salah. I think that's the right question. Sebab itu saya cukup concern kalau orang always, bukan maknanya saya tidak menghormati dan tidak mau belajar daripada orang lain, tetapi we always ask the right question first before we learn from others how to change our education system. Itu satu. This statement very important. Sebab itu berdasarkan pada itu, saya cukup menghargai kebijaksanaan our educational leaders sebelum ini apabila dia formulate atau dia menghasilkan falsafah pendidikan negara. Falsafah pendidikan negara pada saya is a turning point dalam sistem pendidikan kita, terutama di peringkat sekolah. It's a turning point. Ya, walaupun agak lewat tahun 88 dihasilkan 87, perbincangan itu lebih awal daripada itu, tapi pada saya terhasilnya falsafah pendidikan negara ini is a turning point to our system education di Malaysia ini. Dan setiap kali kita whatever perancangan strategik, plan pembangunan pendidikan, selalunya yang kita akan refer akhirnya ialah falsafah pendidikan negara. Cuma kita articulate ataupun kita refresh hasrat falsafah pendidikan negara itu dalam bentuk yang lain daripada yang asal, tetapi the intention, the hasrat falsafah pendidikan itu sentiasa akan menjadi dasar even dalam latest ni plan pembangunan pendidikan kita. Dan berdasarkan itu saya alhamdulillah I can claim, sebab saya jadi pada cikgu ke bawah, terlibat secara langsung quote and quote menterjemahkan falsafah pendidikan negara ini dalam kelas sebagai pemimpin sekolah di PPD, di GPN sampailah ke peringkat KPM. Saya melihat bagaimana falsafah pendidikan negara ini diterjemahkan the real dalam bilik darjah dan juga sebagai seorang yang terlibat dalam policy making di peringkat kementerian. Now, saya tidak akan pergi detail sebab 15 minit saja. Tuan-tuan boleh baca paper yang saya hasilkan itu. It's a good paper, tapi it's a I think beberapa perkara asas bagaimana perkembangan itu timbul. Tapi saya nak kongsikan begini. Apabila kita menterjemahkan falsafah pendidikan negara itu dalam sistem pendidikan is easy. Kita hanya ada 3 pillars yang kita kena tengok. The curriculum, the pedagogy part, PNP, dan juga the last one is the assessment. So macam mana kita terjemahkan the falsafah pendidikan negara ini, the hasratnya itu nak menghasilkan manusia yang holistik, yang melibatkan jari itu, jasmani, emosi, rohani dan intelek itu kepada 3 pillars dalam education ini. Dalam kurikulum peringkat awal bila kita terjemahkan, the first time kurikulum kita dalam kurikulum bersepadu sekolah menengah, KBSM dan KBSR pada ketika itu, kita terjemahkan bila kita menggubal kita punya kurikulum itu, kita meletakkan strategi yang clear, iaitu bagaimana kita penerapan nilai merentas kurikulum. Maknanya every subject itu dia mesti memberikan emphasis, penekanan kepada nilai itu. Dan dalam masa yang sama semua subjek terlibat dan juga aktiviti-aktiviti kurikulum dan sebagainya. Itu hasratnya. Dan memang kurikulum dan kurikulum kita dibina berdasarkan penerapan nilai
berdasarkan merentas kurikulum pada ketika itu. Sebab itu salah satu aspek yang paling penting dalam falsafah pendidikan negara ialah bagaimana soal nilai itu dibincangkan. So saya hanya ambil aspek nilai saja, dari segi pendidikan nilai. Kemudian yang keduanya, dari segi bagaimana kita menterjemahkan dalam bilik darjah. Ada 3 strategi yang selalu, sebab saya terlibat juga dalam falsafah dalam KBSM ini bila saya menjadi dipanggil kaki tangan sumber ketika itu yang pergi berbincang dengan guru-guru how to translate the falsafah pendidikan negara ini dalam bentuk di bilik darjah itu. Pertama, kita katakan kepada mereka bahawa the best tool, the best strategy to inculcate nilai, values to student is kita sebagai guru. We are the model. Maksudnya kita adalah model yang paling sesuai untuk menterjemahkan nilai itu. So maknanya sebagai cikgu, you have to present yourself as a model kepada pelajar itu. Itu kita tekankan dalam kita punya peringkat awal bila kita bincang dengan guru. Sebab kebanyakan nilai itu pelajar dapat bukan melalui apa yang kita cakap, tapi apa yang dia lihat. That's the modeling part. Kemudian yang kedua, kita kata dalam PNP itu kita mesti secara deliberate, secara sengaja mesti memilih. Pada ketika itu kita ke 16 nilai. Oh, too much. Banyak 16 nilai pada ketika itu. 16 nilai, you pilih salah satu nilai. Setiap kali you mengajar, you mesti meletakkan ada aspek-aspek nilai yang kita bincang. Sebab itu akhirnya kita dapati salah satu cabaran kita ialah dia menjadi superficial. Dia menjadi tazkirah pula, tazkirah nilai ketika dia mengajar matematik. 5 minit pertama dia cakap pasal nilai, lepas tu the rest tu dia cakap pasal. So itu dia peringkat awal kita lihat. Kemudian yang ketiga, dan masuk dalam buku rekod pengajaran kena masuk tu, yang nilai tu. Sebenarnya secara sengaja kita masuk. Yang ketiga ialah kaedah bagaimana kita meneguhkan penerapan nilai itu dalam kurikulum dan sebagainya. That's strategi dalam PNP yang kita buat. Strategi dalam assessment yang kita lakukan ialah kita memperkenalkan apa yang kita panggil pentaksiran berasaskan sekolah. Jadi tuan-tuan dan puan-puan, ini kadang-kadang orang tak faham, mungkin orang lupa bahawa salah satu mekanisme, salah satu instrumen yang kita gunakan untuk menterjemahkan asas falsafah pendidikan negara itu secara konkret dalam bilik darjah ialah kita memperkenalkan the assessment part menggunakan pentaksiran berasaskan sekolah. Sebab itu dalam pentaksiran sekolah itu dia punya assessment not only the cognitive part, we assess the different types of student itu, the emotional part, even dia punya adab nilainya. So tapi yang ini prosesnya tidak berlaku seperti mana yang kita harapkan. Sebab itu lately saya kembalikan semula PBS. Saya tanya balik, apakah nilai yang kita promote di sekolah itu menggambarkan, mewakili sistem nilai Malaysia? Kebangsaan. Apakah nilai yang ada di universiti itu menggambarkan nilai kebangsaan? Sebab itu akhirnya bila kita bincang soal sistem nilai ini, dia akan menentukan priority nilai. Nilai mana kita nak utamakan? Nilai terminal mana yang kita nak utamakan? Nilai instrumental mana yang kita nak utamakan? So ini yang menjadi persoalan besar di peringkat sekolah. Dan kita mesti ingat di Malaysia ni banyak sub-nilai. The Chinese dia ada sub-nilai dia sendiri. The Indian ada sub-nilai dia sendiri. The Malay ada sub-nilai. Sabah dan Sarawak ada sub-nilai. The Kelantan, the Terengganu, Pantai Timur ada sub-nilai. So apa dia? Mungkin saya salah. Selalu saya tanya, what is sub-nilai kebangsaan yang mengikat semua sub-nilai ini? Yang ini yang selalu mungkin tuan-tuan tidak bertanya lah, saya selalu menjadi pertanyaan kepada saya. Sebab itu pada saya 16 nilai itu too many. Dan orang tak tahu sebab dia tidak di-guide oleh satu sistem nilai kebangsaan yang menentukannya. Dulu kita pernah bincang sistem budaya kebangsaan. Apakah sistem budaya kebangsaan itu menjadi framework untuk kita menghasilkan sistem nilai kita? Saya tak tahu. Saya boleh menghasilkan framework di peringkat kementerian, sistem nilai, framework ataupun sistem nilai di peringkat kementerian. Tetapi apakah itu mewakili sistem nilai yang diterima oleh semua masyarakat Malaysia? Yang itu kita kena pertanyakan. Satu ketika
Perdana Menteri kita bertanya, pada dia nilai yang penting itu ialah sifat malu. Kan? Sifat malu. Itu from the top. Tetapi apakah itu mewakili hasrat keseluruhan kita? Dan lately our Minister Education bercakap soal happiness, soal mutual respect dan juga soal love, dan kita tambah akan datang ni kita dah ada craft untuk sistem kita. Satu lagi is responsibility. Tapi sekali lagi saya bertanya, apakah ini mewakili sistem nilai kita secara keseluruhan? Sebab I give a very simple example. Soal kebersihan saja, last one. Soal kebersihan saja, Prof. Soal kebersihan saja. Semua orang tahu dari segi nilai kebersihan is a good values yang mesti kita amalkan. Tapi dari segi contextualization, pengamalannya, apabila sekolah menjadikan nilai ini sebagai nilai utama dan tandas sebagai dia punya gambaran awal, siapa pergi tandas, kita ada sekolah yang kerah pelajar dia pergi tandas, parent akan marah. Dia kata anak saya bukan pekerja sosial untuk bersihkan tandas. Kemudian kita bagi pula ada bagi apa ni yang bayaran ke tandas. Dia kata takkanlah kerajaan dah bagi semua peruntukan bayar masuk tandas pun kena bayar. So you see there's a different kinds of thinking between the schools and the parent itself. So sekali lagi saya tanya, di mana sistem nilai kebangsaan yang besar ia mengikut sistem nilai ini? Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.